Ya, kembali bersama kami dalam Saat Pagi Malaysia dan seterusnya kita akan bersama rakan setugas di Johor. Ya, di Johor. Kami baru sahaja pulang daripada Johor sempena dengan Minggu Perpaduan Peringkat Kebangsaan. Jadi apa yang menarik sekarang ini di Johor pula, terus bersama dengan rakan penyampai kita di sana, DJ Fauzi dan juga DJ Cik Kis. Silakan Johor FM. Baik, terima kasih kepada Terence dan juga Syafiqah. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Bersama-sama dengan saya, DJ Saufi Nawawi. Dan saya Cik Kis, bersiara langsung di Konti Johor FM bagi menerusi Selamat Pagi Malaysia di TV1, Selam Berita RTM 123 MyTV, saluran 101 dan RTM Klik. Baik, jadi untuk pagi ini kita nak bercerita tentang ada beberapa program-program yang berlangsung okay, di sekitar negeri Johor. Yeah. Di mana ada berita yang ingin saya bawakan di sini. Syarikat Infrastruktur Digital Dunia tersenarai di Nasdaq Equinix Incorporated yang merealisasikan pembangunan Pusat Data International Business Exchange IBX baru di Taman Teknologi Nusa Jaya. Di mana ianya telah meletakkan Johor sebagai salah satu destinasi pilihan pelaburan. Dan juga melibatkan nilai pelaburan berjumlah 40 juta dolar Amerika Syarikat. Dan juga pusat data IBX bertaraf dunia seluas 1,800 meter persegi itu akan menarik seterusnya menyokong peminat syarikat global dalam industri berasaskan teknologi yang menjalankan perniagaan di negeri ini. Dan pelaburan syarikat itu menjadi bukti kelebihan Johor sebagai tarikan kepada syarikat berkaitan teknologi sekaligus mengukuhkan kedudukan sebagai lokasi berkelas dunia dengan potensi pembangunan yang cemerlang di rantau Asia Tenggara. Baik, ini dia, kerajaan negeri sentiasa komited terhadap aspek pendidikan menerusi teras ke-6 iaitu pendidikan orang muda Johor yang menitik beratkan pendidikan untuk pelajar yang kurang berkemampuan supaya tiada yang tercicir daripada mendapat pendidikan yang sempurna. Okey, di mana permohonan beasiswa orang muda Johor BOMJ dalam negara untuk tahun 2024 telah dibuka, di mana permohonan telah dibuka bermula 26 Mei sehingga 8 Jun 2024 khusus untuk pelajar lepasan SPM tahun 2023 sahaja, di mana permohonan perlu diisi secara dalam talian bermula 26 Mei di laman sesawang Yayasan Pelajaran Johor YPJ, atau anda boleh klik di pautan portal.ypj.gov.my/institusi pengajian tinggi. Dan diingatkan, tiada borang disediakan di kaunter YPJ. Baik, Kis, yang menarik juga kita nak bawakan kepada anda ini berkaitan dengan sesi uji bakat bintang kecil 2024 untuk peringkat negeri Johor. Okay, di mana adik-adik yang berbakat yang berusia 7 hingga 12 tahun boleh menyanyi lagu berbahasa Melayu dan tak pernah merakamkan lagu ataupun menjadi artis rakaman boleh hadir ke RTM Johor. Dan menurut penerbit Bintang Kecil RTM Johor 2024, Wan Nur Wajihah Wan Mustafa, uji bakat akan diadakan pada 21 dan juga 22 Jun ini. Okay, pada hari Jumaat dan Sabtu bertempat di studio Multipurpose MPS RTM Johor, dan uji bakat bermula 8 pagi hingga 5 petang. Jadi pemenang Bintang Kecil RTM peringkat negeri Johor akan mewakili ke pertandingan Bintang Kecil RTM peringkat kebangsaan di Sarawak yang akan berlangsung pada bulan September depan. Ya, khas untuk semua pendengar JFM, jangan lupa untuk terus bersama dengan kami. Okey, dan selepas ini kita ada rancangan Nur Sakinah hashtag ini jalannya dengan tajuk Tajuknya hari ini, pengesahan lafaz cerai pada pukul 8.15 pagi. Baiklah, itu sahaja perkongsian dari kami di Johor FM, Permata Selatan, Radio Pilihan Nombor 1, Bangsa Johor. Ya, terus setia bersama-sama dengan RTM, RTM teman setia anda. Kembali semula kepada Terence dan juga Syafiqah di Selamat Pagi Malaysia. Silakan.